Hello, hello. Ini saya dekat room public saja je. Sekali-sekali kita layan room public. Ni Datuk Kaya, friend dia ni. Kita dia damage. Rasa. Hai Datuk. Apa-apa? Ada bisnes tak Datuk? Ada apa? Bisnes. Ada. Nak pergi dekat kilang mercun. Masya Allah. Licin sangatlah kereta ni. Ni adik Red Blue. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, Assalamualaikum. Dia ajak tengok. Dia drift. Kita tengok dia drift. Sila. Mantap. Hui, penat leak kat leak. Abang tu try drift kereta saya. Siapa nak takut? Hui, apa tu? Sorry.
Saya belum botak lagi. Betul-betul. Banyak betul. Banyak botol. Kena hantar bubble. Saya tak botak macam mana nak beri. Bahal dengan so. Jangan macam bangang. Dengar dia cakap. Langgar sana, langgar sini. Sekarang dah okey dah. Mantap, mantap. Nanti ambil CJ drift. Dia ni memang banyak cakap sikit. Kadang kadang dia cakap seorang je. Layang je lah. Let's go. Mantap, mantap. Sedap kereta tu, aircon sejuk. Biasa lah. Bau. Bau servis ke? Tak tu. Patut lah. Kadang tak betul juga dia ni. Ha? Hai, dari tadi lagi. Boy. Puyo Lambo.
bang. Joget. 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 Go. Oh my god. Kau perlu lah. Tak perlu lah oi. Ada sayap. Ada sayap. Ada sayap. Jauh pula dia keluar. Belajar. Okay, itu je lah video untuk kali ni.